Assalamualaikum guys. Hari ni nak cerita korang satu berita yang sedih. Kucing saya nama dia Tam, ni Tam. Dia kepala dia tersepit dalam sebuah alat muzik yang diperbuat daripada tanah liat, iaitu dipanggil udu, alat muzik daripada India. Dan saya memang kadang-kadang main alat muzik ni, alat muzik saya letak kat bawah lah. Tak sangka pula dia main kat situ hari ni, tak pernah berlaku, hari ni berlaku. Jadi saya nak kongsi dengan korang detik-detik cemas tadi, macam mana cara saya keluarkan Tam daripada lubang yang dia tersepit tu. Saksikan. Cemas tadi. Ya Allah. Aduh. Jangan boleh termasuk ni. Kita cuba ya. Cuba. Bahayalah. Yang mana? Tak nak main, tak nak main sini. Ni alat muzik. Tak masuk dalam tu apa? Ni alat muzik ni. Tam. Ha. Okay, jangan masuk lagi. Ya? Ha, sudah.